Ana ana kuman biang kumala. Ana lagi di jauh kude. Tak cukup be. Kasi le. Mana pergi? Mana kau ni bang guru ni? Tapi kumala. Eh kalau deh. Jauh. Aku kumala. Ha. Pegah leh bunda. Yum doa bunda. Dum da dum doa buka kai ku. Ini bunda buto buto jap to. Oh dia pegah leh. Mani jerida abi ha orang apa dak menajo. Ha? Jerida menajo tadi apa? Nak dekat. Tiga yang bunda guna lu hidak leh dalam hari ke 12 plastik 12 boleh betul. Kupu kalah lain nama ngadah lam dulu. Kupu sini. Kaya nung thalam dek dengan kupu mala. Main kagak dah, gadah ke? Yang kupiah kapal tahu gadah. Main nung ada hang gadah ho. Mangku pada jandro. Mangku piah nak kamera jandro ke? Aku piah, aku kupu tu. Main nyanyi ho? Nyok pulai nung lepe. Main jaga kata itu ego bener. Dan tengok. Kupu tak kenal. Kos ni. Buat apa ni? Kamu ni buat ni kos ni. Berapa hari ni kamu? Ni, entah kos ni. Ya. Apa apa yuk? Ya. Nang duri, nang duri lah. Nang duri. Nang duri lah. Kan, iron dan duri. Ya. Aje nak ke lagu si kurung bulan nyan po nyan po tu bayak kun bayak kun dang lempeng dang ni tu ni tu ni tu dang dang apa lu kaya berlaku oh kaya berlaku ai jo jadi dak ada berah tapi ai bagah bacuy ke mana wate nak berangkat Jakarta yo. Eh, pertawa ke Ipre? Hah? Ini bandar meron ni pelanggaran jahitan. Abi aku. Bila ke Idin, Pak. Buka. Buka, Pak. Buka, Pak. Buka, Pak. Buka, Pak. Buka, Pak. Buka, yang kemenan hai gure-gure alun wo tengku kumala egaknya yang kang beke memang kalau yang ro ke ya wan in